Perancangan atau strategi tertentu berhubung tindakan keluar masuk parti dibuat demi kepentingan rakyat, kata Setiausaha Agung Bersatu, Hamzah Zainuddin. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri berkata perkara itu bukan sahaja berlaku di peringkat bawahan, malah turut membabitkan pemimpin tertinggi parti. Katanya tindakan keluar masuk parti disifatkan sebagai perkara biasa dan berlaku sejak dahulu lagi, dan ia menunjukkan agenda utama adalah untuk kepentingan rakyat, bukan individu. Pada Ahad, bekas menteri yang melompat daripada Warisan kepada Bersatu, Mahamadin Ketapi berkata, setiap individu mempunyai hak kebebasan bersuara dan memilih seperti di negara maju. Sebelum ini, ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Mat Alwi Cik Ahmad, menganggap mereka yang meninggalkan parti itu suatu ketika dahulu mempunyai alasan dan sebab tersendiri. Alwi berkata UMNO tidak boleh berdendam terhadap mereka yang pernah keluar parti, sebaliknya perlu bersikap terbuka dan memaafkan kekhilafan individu tersebut.